What's up everyone? So, hari tu aku ada beli kasut paling bahaya di dunia dekat Zalora. Nak tahu kasut apa? Jom! Welcome back to Malaysian sneakers. So, hari tu aku ada beli kasut kat Zalora, which is ada Zalora punya sale. And then hari ni aku nak buat review and unboxing kasut tu guys, demi korang. Alright, so, sebelum aku nak unboxing, aku nak reveal sikit-sikit dia punya teaser, which is kasut ni adalah one of dangerous shoes in the world. Mana si pemakai kasut-kasut ni banyakkan dalam golongan kalangan mafia di luar negara guys. Okay, korang mesti dah tahu kan kasut apa bila kita berkata kasut ni adalah gangster shoes. Yes guys, it's Nike Cortez. So kasut ni bahaya sebabkan mostly yang pakai adalah gangster-gangster di Amerika Syarikat apa semua. Dan kasut ni berbahaya bukan sebabkan kasut ni yang membahayakan kita, mostly adalah di kalangan pemakai dan membahayakan siapa yang pakai kasut ni sebenarnya guys. Alright, Nike Cortez ni actually sudah didesign pada tahun 1966 lagi guys oleh Bill Bowerman. Time tu dia buat untuk kasut ada Blue Ribbon Sport ataupun sekarang ni dikenali oleh Nike, dan juga collaboration dengan Onyx Sky Tiger ataupun sekarang ni dah digelar Essex. Nama pertama sebenarnya untuk kasut ni actually dia adalah TG24 dan ditukar kepada tahun 1967 ditukar kepada TG Mexico sempena Olimpik Mexico tahun 1968 macam tu, dan ditukarkan nama lagi kepada Aztec, dan finally pada tahun 1971 dia dah ditukarkan nama kepada Nike Cortez dan ianya kekal sampai sekarang guys. Tahun 1971 BRS ataupun Blue Ribbon Sport dah ditukarkan nama pada Nike, and then collaboration antara Onizuka Tiger dengan Nike ni dia ada isu sikit dan diorang pilih untuk tidak buat collab bersama. Dan kat situlah kasut ni menjadikan isu, which is dua-dua brand terpaksa splitkan, dan dua-dua brand ni dapat hak milik sama rata, which is kalau korang pergi tengok dekat Onizuka Tiger, which is Onizuka Tiger punya kasut yang baru ni nama dia Cortez, dan untuk Nike dia still menggunakan nama Cortez, and then dia collaborate apa semua, so Nike Cortez 72 lah nama design yang baru, which is actually benda yang sama je tapi dia splitkan dua. So guys, pada era 1980-an kasut ni melambung naik peminatnya, mostly yang pakainya pun pada era-era 1980-an ni gangster yang start pakai kasut ni. Antara gangster-gangster yang kat Amerika yang pakai kasut ni antaranya adalah The Crip, The Blood, and then MS-13 lah, yang tu korang aku rasa mostly korang akan kenal lah, which is the Mexican one. Untuk gangster-gangster yang pakai kasut Nike Cortez ni, actually diorang punya colour kasut pun memainkan peranan, which is The Blood diorang akan pakai kasut warna merah, and then untuk The Crip, which is diorang akan pakai kasut warna biru, dan MS-13 diorang akan pakai black and gold sebab diorang kata diorang adalah raja, sebab tu diorang pakai black and gold. And then guys, nak dijadikan cerita, which is ada satu kes pembunuhan remaja, which is dia memakai kasut Cortez, dan wujudnya perbalahan antara dua grup, which is budak remaja tu menjadi mangsa pembunuhan disebabkan hanya kasut Cortez saja guys. Sebab itulah kasut ni menjadikan dia sangat bahaya di dunia. Actually dekat Amerika lah kan, tapi kat Malaysia kalau kita pakai insya-Allah tak ada apa-apa guys. Kasut ni viral balik dekat Malaysia sebabkan oleh seorang YB ni, iaitu Syed Saddiq, which is dia pakai kasut Nike Cortez sambil mengacau dodol yang tak ada api. So, tanpa buang masa lagi, aku nak unboxing kasut ni guys. So, aku beli kasut Nike Cortez ni dekat Zalora guys, which is hari tu ada promotion, which is ikutkan harga normal dia memang standard harga dia RM329, tapi dekat Zalora hari tu aku boleh dapat dengan harga RM180, which is dia punya discounted item lah. Alright. Okay guys, so this is Nike Cortez. So, kotak dia agak teruk jugalah aku dapat, which is mungkin harga dia murah sebabkan kotak dia agak hancur sikit, tapi itu tak menjadikan isu untuk aku. Alright, and then so kita buka guys. Alright guys, so ini dah dia Nike Cortez guys. Nice gila kasut ni guys. Okay, aku keluarkan dulu. So guys, so inilah
adalah Nike Cortez. So ada setengah orang tak tahu apa Nike Cortez ni. So inilah bentuk dia, which is this is a so classic design guys, yang masih kekal sampai sekarang oleh Nike. Design dia aku rasa memang nice gila. Memang bentuk depan yang agak buruk sikit, tapi it's a classic guys. And then dari segi tapak dia yang korang boleh tengok putih, nice. And then kat sini lambang Nike, nice gila guys. And then kasut ni actually aku tak minat dulu sebenarnya, tapi sebabkan it's a gangster shoes sebenarnya masa aku ingat kecil dulu kan. Tapi sebabkan aku jatuh hati sebab aku nampak Syed Saddiq pakai itu, so aku macam wow, nice juga kan pakai kasut gangster ni. Material dia adalah skin, okay, memang soft skin lah, tak adalah soft sangat sebenarnya, tapi nice juga. Alright. Dan dari segi color wise dia memang kat sini kalau korang boleh nampak dekat dia punya midsole, which is putih, biru putih. Dan dia punya swoosh Nike ni warna merah. Dan untuk Nike punya tulisan kat belakang mesti lagi putih lah guys. Dan dari segi tapak dia, yang ni adalah material dari segi rubber, which is tapi dekat tengah-tengah ni dia menggunakan EVE foam tak silap aku. And then dari segi dia punya kekemasan jahitan, okay, kalau korang nampak, this one is quite nice gila guys. Jahitan dia kemas gila guys. Alright, so aku rasa harga dia agak worth it. Aku beli dengan RM180. Aku dapat barang yang legit guys. Thank you to Zalora guys. So dari segi dekat dia punya laces, so korang boleh nampak kat sini dia tulis Cortez 72 guys. So aku tunjuk sikit. Okay, Cortez 72, which is kasut ni melambangkan dia pada tahun 72 lah. Tapi sebenarnya dia didesign pada tahun 1966 sebelum untuk BRS, sebelum ditukar nama pada Nike. Dan dia officially keluar untuk Nike Cortez pada 1972. Okay, untuk bahagian insole dia kat sini dia ada tulisan Nike, kalau korang boleh nampak. Okay, Nike dia memang, this one dia adalah back to basic sebenarnya, sebab ni adalah one of classic shoes, which is classic shoes ni pun actually kalau korang perasan Tom Hanks ada pakai, dah cerita apa lah untuk yang berlari tu kan. So kasut ni actually adalah kasut untuk runner, tapi disalahgunakan oleh gangster-gangster mafia kat luar negara. So kasut ni menjadikan dia sangat berbahaya disebabkan gangsterism. Okay guys, so dari segi basically untuk kasut ni aku boleh bagi rating dia 9/10 sebab this is a classic. Aku tak boleh nak cakap lebih sebab walaupun aku peminat Air Jordan, tapi this is a basic shoes for the Nike and it's a running shoes. Dan dari segi dia punya tapak pun aku rasa nice gila, dia punya rubber, and then dia tak senang nak slip sebenarnya. Okay, kalau korang lari ni aku boleh jamin rasa selesa. So kalau korang suka untuk video aku kali macam biasa, please like, share, komen, paling penting subscribe aku punya channel, follow aku punya IG. Aku memerlukannya. Alright, okay, last kali guys, please keep being hype with your sneakers. Bye.